Dobwe mwa pati mopat pipi do jit kota bode. Teninya e mewadala mela sitato. Mukini kito kisitu. Nino, na pe teninya e. Waka dogana kwa sukumu lono kuno tago pe le so si le yuwa suru siku. Asipo ye do dule te situ nino. Pe ne pekiti wadala pisa sukri ata sitete. Mbakaro. Aweda kekita su muka bomu. Dalam tu awak kita su muka bomu. Nak awak kepelalan ni. Tak suas siksa lo papaku. Ni lo. Tapi ni awak dia awak dah lo. Bakar tak semi lo pun aku pun nak tak berbahi ni. Riba ni awak dah lo. Awak dah si awak dah. Lo tak ada bahagi lo. Atas su tenna bahaya ho. Tak ada bahaku nak atas su tenna ho. Lo tak tahu tak lo. Awak lo. Ya le tak su pak udah. Tu dia tik lo bahaya ho. Dalam tak senyo awak. Lo aku. Aku baca sinyal aku lah, pemikua tak tahu nak kau cerita nak bukti buat ada bagi. Kita akan bukti buat ada total lo, nanti mili-mili, bukti buat ada tak sinyal, tak bakar aku ada sinyal ni lo. Tapi ni pemikua lori lori sewa ni, bukti buat ada saya sukri ni awal lah. Eh buah bunya kau tak lo. Di dalam bagian ini betul kita kaki bertanya data kita wah aku ni dok awal dah kita semua ko lah menunggu le di dalam awak sila tak sosiksa nyawa ni dok dok tak sosiksa hello mamle keluar dok terpawa bakar dok tak kita pola bakar dok tak total lo bakar dok cukup lu yang kita le bertanya ada bakar dok bu bau mudi le balai di le awal dah kekuat travel pelat tak kita komen ni je tapi dah makan ni dok. Dalam kiri kiri pemimpin ulah kau kluy, pada sosis kita hello buat wili, awak hello buat wido, pemandang ini pemandang itu apa kau ni, awak dah tasinya hello awak ni lo, kau dah dalam le sosis ni awak dah si tete awak dah, bakar dah tak deba, menurut tak deba le, tak deba le betul tu tenar bah aku, pemimpin sunah saya ni, nara yang di top tinggi atau lo, pemimpin sunah kui do, peta. Uke kaki ni begini balo, pemilik sunah balo, tak uke kaki ni begini balo. Kalau sunah kini bawa di le, kalau sunah kini mewah bawa di palo, dua na cukup luar kita saya suka jasa dewa, bawa malam he, eh, na, pakau di lek, eh, palo nak kau nak lek, eh, paganyor ki, pemilik eh paganyor, pemilik kuala paganyor, akeh gorap, eh, warga tiada ni lo, pemilik eh balo, pemilik kuala balo dasinya. Lagi saya juga ada si tete lo tu, tapi lebar ini tu, walaupun lo kat itu betul sunnah bawa ni lo. Kau tu dah lo, dah sudah nak hebat travel dah lo, tak total lo. Tapi kan tam kimi lo ni, tapi malu buat ni lo. Tapi ni orang berpaku ni, kemewah dah lo, agih kemewah dah lo, abang kemewah dah lo, kini baca uki kau kena lo. Betul deh bahaku lo, bersihnya baca total lo ba, tak total lo awak kita semua kau bawa mungkin saya tak ada kesalahan bu. ปัญหาอ๋อแล้วแบบสนิทอ่อนเนี่ยมีแบบซาลาตีบ้างก็ซาลามูแล้วว่าคิดถึงสุภาพอ่อนเนี่ยมีว่าเราตัดขั้นเนี่ยเอาว่าเราตัดต่อตัดลุล่ะแค่เหรออุ้ยขอบว่าตัดต่อตัดลุล่ะค่ะแล้วว่าเราเกิดสุดจะมุ่งต่อเกิดถึงสุภาพอ่อนเนี่ยแต่ในมีเราว่าเราตัดต่อตัดลุล่ะคุณจะรู้ว่าเราตัดต่อตัดลุเป็นยังไงดอกสุนาร์ลีตะกี้มีเนี่ยมีเรื่องเป็นเนี่ยที่ตัวเราเอาว่าเราตัดเดี๋ยวว่าเราตัดสิ่งอ่อนเนี่ยตัวเราแบบพักกว่า ตัดสินยอนนะก็ไม่ว่าเลยบอกว่านะก็ไม่ว่าเลยเกี่ยวกับเรื่องปกอุ้มมู่อะไรหรอกคือเนี่ยเราคุณจะรับด้วยมาพาร์ทีมบ้านพี่ๆเราจะกดตาโบดีดีตัวเราตัวนี้เนี่ยก็สมมติแต่ไม่เลือกแต่เดี๋ยวบ้าแต่ตัวตาลูแต่ตัดสินยอนแต่เด็กขนาดพักคนนี้ดีตัวปัตมาแต่เดี๋ยวบ้าเลยดอกบ้ากันน่าแล้วว่าได้แต่ตัวตาลูปูดอกเอาเนี่ยเนาะแต่กับบุพเพเลยว่าได้ตัดสินยอนขนาดเนี่ยเราคุณจะรับก็คือเกลือเสือโอ้มู่ตัวก็ดีหน่อยกันเนี่